Assalamualaikum. Good morning. So, this is for tutorial chapter 6. Okay, first and foremost nak tahu uh, berapa ramai yang dah siap sampai nombor sampai habis semua. Ada yang tak siap lagi? Ya? Tak siap langsung. Ada yang belum siap. Ada yang siap. Nombor 13. Nombor 13. Nombor 13. Sebelas Sebelas. Sebelas. Ah, sepuluh, eh, sir. Sepuluh je, sir. Tiga belas, sah Puan Ina mengikut. Sekejap. Ada call. Hai. Yo, hi yo. Kau siapa tu? Okay. Wow, oh, saya fikir saya nak habiskan hari ni. Tapi sebab kamu tak siap lagi, so saya tak boleh habiskan hari ni lah. Sir, yeah. saya masih saya masih confused yang apa? Yang saya cakap Pac-Man tu, sir. Oh. Senang. Ah, yang tu memang saya saya confused, sir. Senang itu. Eh, Tunggulah kejap lagi. Okey, tak apa. Kita teruskan je. Alright, kita terus ke uh, bincang tutorial chapter 6. Sir, so, oh, sir, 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 sir. masuk chapter 6 kan, saya ada soalan pasal chapter 5. Pasal yang kan ada kristal, solid ada kristal sama Amorphous solid. Yes. Dalam example kristal tu kan ada giant covalent. Sebilang dia punya example SiO2. Ya. Yeah. Kenapa amorphous pun dia punya example SiO2? Boleh sama Pak? Dia boleh sama. Dia cuma dia beza antara crystalline dengan amorphous is crystalline dia punya susunan dia lebih teratur. Amorphous susunan dia tak teratur. Dia bila dia macam ni tahu dia satu benda yang sama. Tapi cara penyusunan dia berbeza dia akan menghasilkan benda yang berbeza Macam kamu main lego Lego tu benda sama lego Tapi lego tu kalau kamu cara kamu pasang dia berbeza Dia akan menghasilkan benda yang berbeza Faham? Jadi SiO2 ni dalam Kristaline ke force? Dua-dua Dua-dua Sama juga macam uh, Jadi cak, uh, arang, dengan sama, dia terus. arang dengan Diamond Arang dengan Diamond Okay. Arang ah. dengan diamond dalam dia ada apa? Carbon. Carbon. Dalam dia. Carbon. Cuma cara penyusunan yang berbeza menyebabkan satu jadi crystalline solid, satu jadi amorphous solid. Ah, sama saya kena, kena fikiran tu saya sambil tidur malam tu saya fikir. Kenapa SiO2 tu ada crystalline sama amorphous? Just SiO2 Tiga yang crystalline. SiO2 yang crystalline adalah quartz. Kalau amorphous? Amorphous yang lain satu tu, apa glass biasa tu? Kacang. Oh, Boleh. Oh, ini uh, lama saya stuck situ tu so saya fikir. Hmm. Okey. Okey, dia masuk chapter 6. Alright, so untuk tutorial chapter 6 Okay. Should presenting. Okay. Uh, chapter 6 ni taklah susah sangat tapi dia benda tu dia adalah what you have to know is it is a uh, new concept lah new concept concept equilibrium okay so Alan first dia minta kita define reversible reaction what you have to know is kalau biasanya reaction kamu kan A reaktan menghasilkan produk okey kan lepas dia hasilkan produk reaction stop macam tu saja tapi kalau reversible reaction dia boleh jadi produk tu patah balik menghasilkan reaktan okey so kita boleh simplify ni dalam bentuk satu equation dia akan jadi a pergi ke depan forward reverse balik menghasilkan b bila you tulis equation Untuk uh, Chapter 6 Siap eh? Kamu kena letakkan face Yes Apa soalan kamu? Screen sir Ha? Screen Share sir. Share screen yeah. kah? Ya Dah pun saya nampak Dah pun sir Saya pun dah perhatikan ni Muka <laughs> sir dari tadi Screen Kami Kami okay, merhati muka okay, sir kejap. kejap. kejap, kejap dia ada literally sini error pula Allah Alexander angkat tangan kenapa tu? Ada ada ada. Siapa Azraiza angkat tangan pula? Ada sekarang? Okey, saya ada sudah. Okey. Pelik. Tak apa Okey. So kita tengok lagi sekali. Reversible reaction. Reversible reaction adalah mana reaction yang kalau sebelum ni kalau kita belajar normal reaction A reactant akan menghasilkan produk and then what you have to know is reversible reaction adalah reaction yang mana produk tu dia boleh patah balik menghasilkan reaktan. By convention, kita boleh tulis dia sebagai A menghasilkan B and B menghasilkan A. Dan yang paling penting mesti ada phase lah bila buat equation, uh, equation ni. Phase tu sangat penting. Itu yang pertama. Yang kedua, kita akan cakap kalau sebelah kiri kita akan panggil dia sebagai reactant. Dan sebelah kanan kita akan panggil dia sebagai produk. Daripada reaktan ke produk, kita panggil dia sebagai forward reaction. Patah balik kita panggil sebagai reverse reaction. Okay, so these are the key terminology yang kamu perlu tahu lah. Remember arrow tu kena betul lah. Arrow tu tak boleh yang ni. Ini salah. Dia mesti macam ni. Okay. Yang ini pun tak boleh. Alright. Boleh ikut? Uh, sir. Yes. Kalau yang yang second tu, sir. Kalau saya terbalik, sir. Macam mana, sir? Maksudnya? Ah, uh, yang yang bentuk second tu kan, sir. Ah, uh, uh, terbalik, sir. Sama je, sir. Ataupun mesti ikut pattern macam ni je, sir. You buat macam ni? Ya. Yeah. Sama lah tu. Oh boleh lah. Sama je. Oh okay, okay. Okay next one. Law of mass action. Law of mass action. Okay. Dia actually nak describe pasal equilibrium law but, ataupun equilibrium constant. Okay. What you have to know is for equilibrium you punya concentration of the product Okay, hasil darat concentration of the product kuasa dengan stoichiometric coefficient dia bahagi dengan hasil darat concentration of reactant kuasa dengan stoichiometric coefficient dia nilai yang kamu dapat itu adalah satu constant. Constant ni kita panggil sebagai equilibrium constant lah, K. Okay, so kenapa perlu ada constant tu? Kalau kata kita tengok graph concentration against time, Okay. Gila graph concentration against time, reactant A ni, reactant ni dia makin lama akan berkurang. Produk B makin lama akan bertambah. Sampai satu point, A mula menghasilkan B, B akan hasilkan A di mana tidak ada perubahan concentration tu. So, dia remain constant. Sama juga B pun remain constant. So, ni adalah B, ni adalah A starting from this point, concentration dia remain constant. Ini kita boleh kira dengan sebagai satu value iaitu namanya adalah equilibrium constant. Okay, remember one thing. It is specific at given temperature. Maksud lain temperature, lain nilai K kamu. Okay. Alright. Sir, yes. yang Bagian intersection between A sama B tu ada maksud apa apakah Ini. Ya. Yeah. Tidak ada apa-apa pun dia bergait dia actually dia berkaitan dengan equation kita lah sebenarnya. Okay. Tapi what you have to know is graph tu tak penting pun dia intersect ke dia boleh dia boleh macam ni. Ini boleh macam tu. Dia boleh. Jadi yang intersection tu meaningless lah. Meaningless in this case lah. Okay, sir. Thank you. Okay. Dia boleh macam tu. Tak ada masalah. Banyak version graph dia. Okay, next one. Homogeneous equilibrium. Homogeneous equilibrium is equilibrium yang mana all the reactant and product are in the same phase. So, contoh macam kita ambil PCl3 tambah Cl2. Hasil dia akan menghasilkan PCL5. As you can see here, semuanya dalam phase yang sama. Bila semua dalam phase yang sama, ini adalah homogeneous equilibrium. The next one, heterogeneous equilibria. Heterogeneous equilibria adalah yang mana concentration of the react, oh, sorry, equilibrium yang mana mixture dia dalam berlainan phase. Contoh, you boleh ada macam uh, NH4, Hs, dia adalah solid, dia disosip menghasilkan H2s gas tambah NH3 gas. Okay, so kalau you tengok sini, kita ada mixture of phase dekat sini. Kita ada solid campur dengan gas. Okay, and then you boleh letak aqueous lah, you boleh letak liquid. Kalau, kalau bercampur je, terus jadi hydrogenous equilibrium. One thing that you have to know is benda kepentingan homogenous and heterogeneous equilibria ni adalah untuk kita tahu nak tulis apa dia punya constant dia. Okay, kita ada dua jenis constant iaitu Kc dan juga Kp. Untuk Kc, Kc hanya akan ambil spesies-spesies dalam phase aqueous dan juga gas. While pressure, Kp, hanyalah untuk gas sahaja. Okay. So, kenapa solid dan liquid tidak masuk? Okay. Solid, pure solid bermaksud macam contoh you ada satu ketul, satu lump of solid kan. Ni NH4S kan. Okay. Dalam dia ni, concentration dia, obviously lah solid tidak ada pressure sebab solid pressure tu hanya untuk gas saja. Okay, concentration of the solid. Okay, concentration is equal to number of mole per volume. Okay, so bila solid tu mula dissociate, okay, bila dia mula dissociate, maksud hilang bahagian ni, dia akan jadi macam ni kan? Okay, number of mole yang hilang, okay, number of mole yang hilang, dan volume yang hilang tu is directly proportional. Menyebabkan, nilai ni menjadi constant. So that's why lah kita tak masukkan spesies-spesies ni dalam our equilibrium constant sebab nilai dia adalah constant. Nilai dia satu. At equilibrium nilai dia satu. So kita tak masukkan dia kat sini. Okay. Itu one thing. Okay. One thing, another thing that you have to know is the difference between this one, aqueous dan juga liquid. BR2 aqueous and BR2 liquid. Apa beza dia? Br2 aqueous adalah Br2 yang kita dissolve in water. Bermaksud dalam Br2 aqueous ada Br tambah dengan H2O. Tapi Br2 liquid is actually a pure liquid yang mana kita adalah molten of Br2. Leburan Br2 bermaksud dalam tu cuma ada BR. So, when kita dia mula, contoh kalau dia mula hilang ataupun dia mula, kan satu ketul ni, satu drop ni, dia mula hilang. Okay. Bila dia mula hilang, kalau yang ini, kita akan hilang sum of BR, sum of H2O. So, maksud dalam ni, concentration dia tidak tetap. But, untuk BR, kita akan hilang sum of mole of BR dalam tu but volume dia pun berkurang kan so dia dia balik case yang ini dia jadi nilai yang constant so that's why well lah apa dalam our equilibrium constant expression kita tak masukkan kita punya solid dan juga liquid kita hanya masuk aqueous dan juga gas dan untuk pressure hanya gas sajalah Okay soalan semua faham yang ni Yes. Okay. If no question, kita proceed to the next one. Soalan 1B. State the two characteristics of a system in dynamic equilibrium. Two characteristics, ada tiga actually. Okay, yang pertama, concentration of reactant and product are constant over time. Yang kedua, the rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. Dan yang ketiga, reaction quotient Q is equal to equilibrium constant Q. Q ni kita kita ukur satu certain value tu okay, untuk tengok whether the system is equilibrium or not. Okay, quotient is something divided by something. Okay, equilibrium constant adalah satu nilai. Kalau kata nilai you check tu sama dengan nilai constant, maksud dari the system is at equilibrium lah. Okay, what do I mean by that? Okay, kalau kita tengok soalan ini, soalan ni tanya kita minta kita sketch the variation of concentration of A and B of time okay until the system has achieved its equilibrium so what you have to do is it's very simple okay you what exists concentration okay versus time okay to so A adalah reactant so reactant akan berkurang B adalah produk, produk pun akan bertambah. Saya saya tulis okay, sini selain. Okay, so starting from this point, that say T1, kita di bahawa concentration of A and concentration of B remain constant. Dia minta kita explain. Okay, kita cerita dulu. At the start, Concentration of A decreases with time while concentration of B. Okay, lepas tu cerita lah. After T1. By the way, square bracket ni represent concentration ya. Eh? Okay. Kalau kita tengok sini What you have to explain ni cerita dulu awal-awal Concentration of reactant Akan berkurang Produk akan bertambah Itu memang normal Yang kedua Kita cerita pasal uh, After time T1 The concentration of A And B remain constant Kenapa? Sebab rate dia Rate of A produce B Is equal to rate of B produce A Okay Ini adalah Konsep equilibrium Okay Equilibrium ni bukan bermaksud The reaction stop No, the reaction does not stop Okay, Gabriel tolong jangan ingat dia ni adalah reaction tu berhenti. Tak. The reaction does not stop. Imagine macam kalau kamu pergi ujana kewangan tu. Okay. Kamu naik uh, eskalator tu. Okay. Eskalator tu menurun. Okay. Eskalator tu untuk turun. Tapi kamu pergi naik. Okay. Kamu pergi naik untuk naik ke atas. Okay. What will happen? tak ada naik. Ha? Dia constant je di situ. Baru orang yeah. tengok dia seorang yeah. bodoh. Ya. Yeah. <laughs> Betul kan? Kamu kan static di, di di at that point. Escalator tu menurun, kamu menaik. Kamu ber kamu berjalan tak? Ya, yeah, berjalan. Escalator berjalan. tu berjalan kan? Yeah. Tapi adakah yeah. kamu bergerak daripada point tu? Tidak. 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 You are Tidak. static at that point. Itulah bermaksud kamu adalah in equilibrium dengan the system. Okay, you, you didn't stop. Ni reaction ni, ni A sentiasa hasilkan B. Ni A sentiasa kurang untuk hasilkan B. Tapi kadar B hasilkan A tu sama dengan A hasilkan B. So bermaksud you, the concentration remain constant lah. Sampailah ke dia mati. Okay, sampailah you stop everything. Faham? Itulah konsep equilibrium. Equilibrium does not mean that the reaction stop. No. The reaction remain constant because the rate of A producing B is equal to of to rate of B producing A. Okay. Sama macam orang main treadmill. Ah, uh, you berlari di satu tempat. Tapi you ber, berlari treadmill tu pun bergerak. Itu adalah equilibrium. Next one. Determine whether the following reactions are homogeneous or heterogeneous equilibria and write the law, equilibrium law, which, which are KC and KP for the following. Okay, so the first one, ini, siapa dulu? Natalie Sir. <coughs> okay, any homogeneous or heterogeneous? <coughs> Hijab, sir. Ya Allah. Homo. Aizat suka je homo-homo ni kan? Astaghfirullahaladzim. Homo sudah homo. Nak tu Homo sir. Homo jenis homo, equilibrium. So kalau homogeneous equilibria, dia punya KC dia is equal to Natalie Phoebe Square bracket Concentration of POCL POCL 3 3 Power 2. Power of 2 divided by? Square bracket PCL3. Concentration of PCL3. Okay. Square. Power of 2. Concentration of oxygen. Okay, kalau KP dia pula? <coughs> um, pressure. Partial pressure. Partial pressure. Of PO. PO. Cl3 O of square. two divided by divided by partial pressure P mana tu? CL three square partial pressure of oxygen. Okay. Alright, thank you. Pilih seorang perempuan. Natali Unsang. Natali Unsang. Ah, uh -huh. ya kan? Dari satu Natali ke satu Natali. Hai, sir. Hai. <laughs> kau balik kah? Tidak. Okey, bagus-bagus. Hmm, um, jawapan dia heterogenous. Heterogenous. Okey. So, dia punya KC, isi kau tu? KC dia concentration CO2. Okey, very good. Over concentration CO. Okay. KP? Partial pressure CO2 over partial pressure CO. Okay. Very good. Ah, uh, pilih seorang. Ah, uh, perempuan ke lelaki, sir? Tak kisah. Ah, uh, kejap. Siapa eh? Siapa eh? Siapa nak? <laughs> saya pilih. Yeah. Yeah. Uh, saya pilih. Ina na siya. Ina? Oo. Uh, uh Okay. <laughs> ah. Homo o hetero? Ah, uh, hetero. Okay. Hmm. Dia punya. Casey? Dia punya Casey. concentration uh, concentration AG. FE. FE. three plus. Eh, salah ada tu AG. Tidak ada ni AG. Bagaimana Dada. dia AG ni? Tidak ada. Tidak ada. Iya. Tidak ada. Ni ja. Ber dengan AG AG plus dengan FE 2 plus. Ke P dia? Ke P dia tiada. Tiada. Kenapa tiada? Sebab kalau Ke P dia ambil gas tak. Very good. Okay. Next one pilih seorang. Saya pilih Gibo. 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 Gabriel. Uh, hetero. Hetero. Hydrogen. Hydrogen. Dia punya KC a uh, a uh, H2 H2 concentration of, concentration of hydrogen a uh, power 4 Okey, KP. A uh, KP a uh, partial partial pressure Uh, of H2 of hydrogen power 4 very good okay bila kamu tulis KP mesti guna apa uh, rounded bracket. Kalau kamu tulis KC mesti guna square bracket. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, spesies tu letak di bawah P P O C L 3. Ah ha, macam tu. Kurungan kuasa 2. Ini penting ni benda ni. Alright. Okay, kita teruskan dengan soalan berikutnya. Soalan nombor empat. Ada soalan? Pasal semua boleh tuliskan KC dan KP? Satu hmm. markah ni dalam exam. Boleh, sir. Okay, so basis boleh, kita okay. Kita teruskan. Sekarang kita nak kira KC dan KP. What you have to know is value of KC and value of KP value yang kita nak masukkan dalam kita punya expression KC dan KP tu mestilah pada point yang mana concentration dia remain constant which is at point of equilibrium. Okay. So, in this case, kita nak kira KC. So, KC memerlukan concentration. And we were given that in the question, at equilibrium, bermaksud at equilibrium. Nilai-nilai ni semua, masa dia sampai equilibrium, masa di point, kita dapat bahawa oh, we have 2.5 mol of SO2, 1.35 exponent -5 mol of O2 and 8.7 moles of SO3. So bila kita nak kira KC kita kena kena kira dia punya concentration dulu lah So kita kira dulu concentration of SO2 which is equal to 2.5 moles divided by 12 which is equal to 0. 0. 0.725 Seven two five. Square. Square. Eh? Bukan zero point two zero eight Eh? Tetanya zero point two zero. Zero point. Macam macam apa ni? Three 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 three. Zero point two. zero eight three. Unit molar. Okay, tolong jangan salahkan unit, please. Okay, sebab hari tu masa ujian amali yang online tu, soalan minta kira mol, ada yang bagi unit dia mola, ada yang bagi unit dia gram. Terus salah jawapan kamu. Unit kena betul. Ini berapa mol? 1.125 Exponent negatif 6 Mol lah Okay, and then the next one adalah SO2 0.725 molar. Okay, thank you. Kita tahu bahawa KC okay, equal to concentration of SO3 square bahagi dengan concentration of SO2 darat dengan concentration of O2. Okay, so ni kita substitute je lah kosong sir. Ke? Yes. Bukan SO2 square kau, sir. Oh, ya. Yeah, SO2 square. Sorry. Okay. Thank you. welcome You're welcome, sir. 2083 square dengan 1.125 exponent negatif You akan dapat KC is equal to eksponen 7 unit dia apa dia ada unit dia ada unit dia ada unit sebenarnya kalau Negative you nak buat negatif molar ya kalau yang m ni je kan, tengoklah m2 bahagi m2 darab m so potong-potong dapat m negatif 1 Kenapa saya cakap tidak ada unit? Okey. Tidak ada yes. silibus. Uh, bukan. Ada dalam, uh, dulu ada dalam silibus tapi kita decide untuk buang apa untuk tidak insist benda tu sebab unit KC ni berubah-ubah. Jadi unit KC, unit KP sentiasa berubah-ubah. So kalau kamu salah unit, jawapan kamu akan salah. So kita cakap tak perlu unit untuk itu. Untuk ini saja ya. Untuk benda lain buat jawapan akhir mesti ada unit. Sure. Oh, yes. Kenapa dia baru-baru? Bukan dia sama aja ke? Tidak. Kalau contohlah kan, let's say kalau kata kamu punya equilibrium kamu adalah uh, ni. N2. Okay. okay. Kalau kamu buat KC dia, KC dia is equal to Uh, concentration of NH3 square bahagi dengan concentration of N2 darab dengan concentration of H2 power of cube. Maksudnya, ini adalah M square bahagi M darab M power of 3. This is equal to M power of negative 2. Tak sama. Oh, okay. Ha, So kalau kamu salah buat tulis unit memang salah teruslah. So sebab tu saya kata tidak perlu ada unit. Okay, don't have to write the units lah. Okay, next one. The partial pressure of POCl3, O2 and POCl3 at equilibrium. Ah, we were given the value at equilibrium. So soalan ni agak senang lah direct. You just terus masukkan dalam you punya expression which is KP is equal to hmm. P, PO, CL3, of 2, bahagi dengan P, P, CL3, to power of 2, darat dengan P, O2. Jadi terus masuk je, P, CL3, uh, P, O, CL3 is 0.9967 square, bahagi dengan 0.0498

Okay. Alright. So, saya, yang the, the important thing here is you have to know cara tulis KC dan KP. Itu satu. Kalau dia tak boleh buat benda tu, tu masalah lah. Okay. Yang kedua, you mesti tahu nak kira ni, value-value ni, mestilah dimasukkan value at equilibrium. Dalam soalan akan bagi tahu. At equilibrium. Kita teruskan soalan berikutnya. The following reaction achieve equilibrium. Achieve equilibrium bila partial pressure gas tu sama dengan 0.6 atm. Dia minta kita, kita calculate KP. So, masa kita dah ada lah value at equilibrium. So, KP. Wah, hujan lagi ya. Eh? Is equal to P BR2 to the power of half. Okay. So, P BR2 to the power of half. So, what we have to do here is kita masuk lah. Partial pressure at equilibrium.

Ah, ha, siapa yang ada kain demo di ampayan tu pergi ambil cepat. Kejap masa aku kain dulu. Ya, cepat. Dia dah sebulan tak basuh baju. Fahamlah tu. Penuh lah tu Ya, itulah tu. Sebulan dia tak basuh tu. Banyak juga baju dia boleh tahan sebulan. Uh, dia re recycle saya rasa tu. Dia Ay. baju tak banyak. Mana wangi je se. Sebab tu Aduh. ada ada bau something dekat dia. Aduh jat. Patutlah. Patutlah Google Meet hari ni ada lain sikit bau. Ha, assalamualaikum. Teruskan, teruskan, teruskan. Okey, kita diam tadi apa kita cerita tu? Antara okay, kita segera. tu. Oh, Inna, mengumpat kamu ah. Ha, nada. Okey. Soalan, soalan minta kita derive this expression how. Okey, kita tahu bahawa KP is equal to okey, a uh, deng, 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 deng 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 ah, lah. P PR2 to the power of half. And kita tahu juga bahawa KC is equal to concentration of Br2 to the power of half. Okay. So, what we have to do here is, kita tahu bahawa ini bila gas from PBR2 darat V is equal to NBR2 RT. So, kita apa kita buat? PBR2 is equal to And br 2 over V at T this is equal to concentration of Br2 at T Okay so ini kita buat sebagai equation 1 ini adalah equation 2 ini adalah equation 3. Dia nampak kan dalam equation 1 tu ada term PBR2. Apa you perlu buat? Sub 3 in 1. Okay. This is equal to KP is equal to concentration of BR2 RT semua ni kuasa 1 per 2 bila kuasa apa kita boleh buat kita boleh pecah dia jadi darab AP is equal to concentration of BR2 to the power of half darab dengan RT all to the power of half ini sama dengan KC so kita dapat KP is equal to KC darab RT to the power of half Okay, understand? Ada soalan dekat sini? Ya, ada soalan. Okay, teruskan with the next one, ya. Yeah. At 25 degrees Celsius, H2O reach equilibrium according to the equation Kp and Kc for the reaction. I uh, calculate Kp and Kc for the reaction. Okay. So, we given it at 25, we have a pressure at 23.8 torr. So, the first thing that you have to do is tukar dia punya pressure pergi jadi ATM. Okay. PH2O is equal to macam mana nak tukar dia jadi ATM? 760. Buat apa dengan dia harap? Bagi. Bagi. You akan dapat dia punya partial pressure is equal to zero point. Zero point. ATM. So soalan minta cari KP. So KP is equal to partial pressure of H2O to power of 1. So this is equal to KP is equal to 0.0313. So, soalan berikutnya minta cari dia punya KC. Kita tahu bahawa KP is equal to KC okay, darab dengan RT to the power of delta N. Delta N dia berapa dekat sini? Delta N ni, okay, delta N ni adalah belza number of mole untuk reaktan dengan produk. Untuk gases sahaja. Okay, so since di bahagian produk kita ada satu je kan bagi rectangle kita tak ada gas so kosong so delta n is equal to 1 minus 0 which is equal to 1 so kita boleh buat bahawa kp eh, sorry kc is equal to kp divided by rt so you masuklah kp kamu 0.0313 bahagi dengan 0.08206 Darab dengan temperature kita adalah 2 nine eight Kelvin this is equal to uh, one point two eight exponent negative three one point one two eight exponent negative three okay, thank you. Okay, that's what I learned that Terasa. Boleh tak kalau kamu nak guna ni? Boleh tak? Uh, sama je, sir. Jawapannya tak boleh. Eh? Tak boleh. Okay, walaupun jawapannya sama, kamu kena ingat this is just coincident. Sebab apa? Sebab value delta n dia satu. Kebetulan saja tu. Okay. Tapi dalam exam, kalau kamu guna PBNRT, kamu tak akan dapat markah kat situ. Sebab ia tidak melambangkan relationship antara KP dengan KC. Okay. So, mesti ada benda ni lah. Ni ni. Mesti kena guna yang ini. So, siapa yang buat guna PBNRT itu salah. Sebab salah konsep lah. Okay. It just is, apa, kebetulan saja benda tu menjadi data end dia satu. Kalau data I lain pada satu, you tak akan dapat jawapan tu. Okay, next one. Soalan nombor lapan. Soalan nombor lapan ni lain sikit. We given, okay, kita kata awal reaction tu kita ada satu mole of CO, satu mole of Cl2 introduced into an evacuated 1.75 liter flask at 768 Kelvin. At equilibrium, the total pressure of the mixture is 32.4 atm. Calculate Kp. Do we have any information about the partial pressure of each species at equilibrium? Ada tak? Uh, tiada, uh, tiada sah. Yang kita ada cuma P total is equal to 32.4 atm. So, macam mana kita nak cari partial pressure setiap satu tu? So bila dah jadi macam ni, kita kena buat satu benda dulu namanya adalah ice table. Okay, so ice table is actually a table yang mana kita tabulate the concentration of species at different part of the ration. Okay, so since kita nak plot pressure, the first thing that we have to do is kita kena calculate dulu partial pressure of initial pressure, P initial untuk uh, CO, and also Cl2. Apa maklumat yang kita ada? Kita tahu bahawa kita ada satu mole of H. Kita tahu bahawa from PV is equal to NRT. Okay, where pressure is equal to 1 mole darab dengan 0.08206 darab dengan temperature kita adalah 668 bahagi dengan volume kita ni akan dapat 31.32 point 32 ATM thank you Okay. so bila kita dah ada initial pressure kita boleh masuk kat sini lah ni adalah 31.32 ni pun 31.32 sebab ini adalah produk dan kita tidak ada apa-apa information pasal produk so kita awal-awal tu kita kata dia kosong So next, reactant akan berkurang, produk akan bertambah. Okey, berapa banyak? Unknown. Letak dia X, X, X. Kalau ada stoichiometri, seletak dia di depan. So bahagian equilibrium, kita buat dia macam matematik lah. Atas tambah dengan bawah. Which is 31.32 tolak X. 31.32 tolak X dan juga X. We know that the total pressure, P total, is equal to P CO tambah dengan P Cl2 tambah dengan P POCl2. Okay, ni sama dengan 32.4. 32.4 is equal to 31.32 minus x tambah dengan 31.32. Minus X tambah dengan X. Jadi, dapat u is equal to 30.24. 30.24. Thank you. So, kita boleh cari partial pressure of each species at equilibrium. Kita boleh kata at equilibrium. PCO sama dengan PCL2 which is equal to 31.32 minus X, which is equal to 31.32 minus 30.24, yang akan dapat disambungkan 1.08 atm, while the partial pressure of COCl2 is equal to 30, x which is equal to 30.24 atm soalan minta cari kp so mesti tulis dulu kp kp is equal to partial pressure of co cl2 bahagi dengan partial pressure of co darab dengan partial pressure of cl2 masuklah 30.24 bahagi 1.08 darab dengan 1.08 is equal to 25.94 25.94 okey saya boleh je macam skip soalan tu tapi macam saya rasa baik saya jawab tunjuk macam mana patutnya kamu jawab dalam exam okey macam mana kalau kata kita nak marking soalan ni kalau lah kan kalau kata kalau dia murah hati Ha, kira yang ni satu. Okay. Lepas tu, yang I stable, tiga. Kira nilai X ni satu. You state balik, setiap satu ni tiga. KP satu, finance satu. satu, tiga, enam. Ya, sepuluh markah. Memang biasanya soalan chapter six ni sepuluh markah. Itu kalau nak bermurah hatilah. Muralah hati saya. Bukan saya yang buat skema. Saya. Next question. Ammonium hydrogen sulfide dikompos at 250 degree Celsius according to the reaction. Kita tengok bain tadi tu dulu. Baru ah, ada suara si Samira. Eh, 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 ya Allah. sudah. Sudah. Kau, Kau screenshot kan sebenarnya? Nanti ada ni, nanti saya kalau saya akan publish juga video ni. Saya record ni. Okey. Soalan ni dia tanya kita, kalau kata kita ambil uh, dia minta partial pressure of gases to at equilibrium. How? Okey. So, what you have to know here is yang 55 gram apa 5 liter tu semua tu adalah tak perlu buat apa pun. Okay, kita terus masukkan Allah. Terus masuk dalam kita punya ice table. So ini solid. So kita terus cancelkan situ. Produk kita asalnya kosong. Kosong. Kita akan tambah sebanyak X. Tambah sebanyak X. So dia akan jadi X. X. We know that. Kp is equal to p NH3 darab dengan p H2S. Okay, so Kp adalah 0.110. Ini adalah x darab x. So x is equal to 0.33. 1 so it would kata at equilibrium pnh3 equal to 0.3317 atm jangan tinggal unit dia dan juga ph2s is equal to 0. 317 ATM. Understand? Understand, sir. Okay, ada soalan tak setakat ni? So, dalam chapter ini, required uh, require berapa decimal place? Uh, final answer boleh dua saja. Tak ada masalah, nak tak 0.33. Okay. Tapi throughout the working, macam yang atas ni kan, X ni bagi maintain part lah. Bila final answer, dua except for standard form. Standard form 2. Standard form kan yang 1.23 times 10 power of 4. Ha. Itu 2. Tapi kalau yang calculation 0.0102. Ha. Okay, thank you, sir. Welcome. Sir, kalau yang tiada tulis unit macam ATM tu, dia tolak markah ke atau salah? Salah. Salah. Tersalah, Terus salah pun dia jawapan. Jawapan akhir mesti beserta unit. Jawapan akhir mesti beserta unit. Tiada unit, salah. Okay. Next one. Soalan ni. Soalan ni aja actually repeat balik sebenarnya daripada soalan dalam video lecture. Boleh solve tak soalan ni? Okey. Okey, kalau soalan ni, kita diberi BR2 dengan BR. Dia kata initial concentration of each species adalah 0.063 dan juga 0.012. So kita masukkanlah. 0.063 ni adalah 0.012. So ini akan berkurang sebanyak x, ini akan bertambah sebanyak 2x. So ini akan jadi 0.063 tolak X ni adalah 0.012 tambah 2X kita tahu bahawa Kc is equal to concentration of Br to the power of 2 bahagi dengan concentration of Br2 Kc kita adalah 1.1 10 to the power of negative 3 which is equal to 0.012 plus 2x to the power of 2 bahagi dengan 0.063 minus x. Okay. So ini kalau kita buat kita akan dapat... Six point nine three times ten to the power of negative five minus one point one times ten to the power of negative three x. This is equal to four x squared plus zero point zero four eight x plus 1.44 hmm. eksponen negatif 4, okay susun balik, you akan dapat 4x kuadrat tambah 0.0491x plus 7.47 exponent minus 5 is equal to 0. You solve for x, you akan dapat x you adalah x1 sama dengan uh, negative 0.010 and x2 you adalah negative 1.78 exponent negative 3. Okay, so bila you dapat ni apa you perlu buat? Kita test lah. So, kalau ini dia dapat BR dia. Dia akan dapat uh, BR dia adalah negatif 0.008 molar. Eh, ya Allah. Ini adalah 0.073 molar. Ini adalah Okay. So yang ni kita akan reject lah. Sebab concentration tak boleh negatif lah. Dia macam kamu punya berat badan. Berat badan kamu memang tak boleh negatif. So we can we can conclude that for at equilibrium concentration of BR2 is equal to 0.065 molar And also Concentration of Br Is equal to 8.44 Exponent negative 3 Molar Okay, ada soalan tak dekat sini? Ya yeah, ada sir Okay. Kalau tiada, kita teruskan with the next one. B, 11A tu definition uh, tu kamu salin dia. 11B, if 0.06, uh, 0.02 formal of N2O4 is allowed to reach equilibrium with a 0, NO2 in a 0.372 liter flask, at 25 degree Celsius, calculate the degree of dissociation. Berapa ramai tak ada jawab soalan ni? Saya. Sebab apa tak ada jawab? Tak. Tak tahu yang tak ini? Tak apa ya. Hmm. Tak tahu lah macam mana menjawab tu. So. Kamu tak tahu yang ini kah? Degree of dissociation? Maksud kamu kamu tak tahu benda ni ke? Macam oh mana nak cari dia? Tahu okey. Tak tahu nak mula di mana? Ah, uh, ah uh, gitulah. Gitulah tu. Okey. Uh. Kalau kamu dapat soalan-soalan macam ni, apa yang kamu perlu buat first kali? Kita diberi mole, kita diberi volume. So kita kira dulu dia punya concentration. So concentration okey. N2O4 0.024 mol bahagi dengan 0.372 liter. This is equal to 0.0645 molar. Okay, so from here, apa kau perlu buat? Kamu tahu degree of dissociation is equal to concentration change bahagi concentration initial. Mana kau boleh dapat benda-benda ni? Di mana kau boleh dapat value-value ni? I stable. Dalam? I stable. I stable. So kita kena construct I stable. So initially kita ada 0 0.0645, produk kita adalah kosong. So ini akan berkurang sebanyak X, ini akan bertambah sebanyak 2X. So dia akan jadi 0.0645 tolak X, ini adalah 2X. Okay, so kita sekarang ni, kita nak cari nilai ni lah, nilai change ni, which is this one. Which is kita kena cari value of X. Macam mana kamu cari value of X tadi? daripada Kc. So, Kc is equal to concentration of NO2 to the power of 2 divided by concentration of N2O4. You substitute balik nilai dia. 4.61 exponent negative 3 is equal to 2X squared divided by Zero point zero six four five minus x. So you are gonna put four x squared plus four point six one exponent negative three x minus. 2.97 Eksponen Negatif 4 This is equal to 0 Solve for x You akan dapat X1 Is equal to Nak solve x tu You tak payah Buat Apa formula Apa-apa tau You just terus kira saja Sebab tak ada markah pun dia punya working tu. Dia akan dapat X1 tu adalah 8.5. 8.06 darab 10 kuasa negatif 3 X2 U adalah Negatif 9.21 2 eksponen negatif 3 Okay kalau kamu tengok nilai ni, nilai mana yang kita akan reject? X2. X2 sebab kalau kita masuk sini, dia akan dapat nilai negatif. So, ini kita akan reject. Okay, kalau macam ni, you tak payah test lah memang nampak terus tu. Okay, so you ada nilai X. So, kita, kita kira lah. Alpha is equal to concentration of N2O4 change bahagi concentration of N2O4 initial. Change dia berapa? Change dia negative X. Kita ambil value saja. 8.06 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi dengan your initial value Q adalah 0.0645. You akan dapat nilai dia sama dengan zero point one two zero point one two No problem is. Okay. So, kalau kata contoh lah kan, contoh soalan ni kan. Kamu nak, uh, dia minta degree of the decision, kau bagi dia, kamu darat dia dengan 100. Dia dapat. Twelve point five Boleh kata. Tak, tak sebab so, so, dia tanya percentage. Uh, degree of dissociation dia boleh dalam bentuk percentage, dia boleh juga dalam bentuk biasa. So dua-dua boleh, dua-dua form boleh. Tetapi kalau soalan minta percentage of dissociation, yang itu memang wajib bagi dalam bentuk persen lah. So kalau kau bagi dalam percentage pun tak salah benda ni. Jom kita tengok dekat mana markah dia. Okay. So kalau kamu tak tahu kan jadi kamu kamu terus blank soalan ni kan. So kamu akan hilang ni markah pertama. Dua, tiga, empat. Tulis KC satu. Substitute KC yang betul satu. Nilai nilai X satu. Ini satu. Ini satu. Itu dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Oh, dua bila X. Bahagian yang apa? Bahagian degree of dissociation tu. Sini je. Itu je. Yang lain ni semua basic KC kita tadi. So kalau kamu tak boleh buat yang tu sayang lah. So that's why I always say jangan apa jangan biar soalan tu kosong. You jawab je. Okay kadang-kadang tu kira. You tak tahu kan. You betul-betul blur tak tahu sangat nak buat macam mana. Tulislah KC. Tulislah ni. ni, ni. Tulislah KC tu satu, satu markah. Try construct I stable sikit. Dia dah dapat markah sikit-sikit tu. So jangan tinggal kosong. Tulis formula. Okay, formula sentiasa ada markah tu. Okay, kita teruskan with the next one. At equilibrium, we will be given KC. Kalau dia nak sekarang ni, kita nak guna, nak dia tanya kita, boleh tak kita tengok sistem tu dekat equilibrium ke tak? Okay, dia tanya kita untuk check. Betul tak? Equilibrium dia kan belum ni? Okay, kita dah ada value semua tu kan? So, kita kira dululah initial concentration of H. Kita ada untuk HI nilai dia adalah 0.04 bahagi 2 which is equal to 0.02 molar untuk H2 which is equal to 0.01 divided by 2 which is equal to 0.005 molar dan juga consideration of I2 this is equal to 0.03 divided by 2. This is equal to 0.015 molar. Dia minta kita kira, check tengok pada the system at equilibrium. Bila kita nak check, kita mesti check punya QC. So, kita bahawa QC is equal to concentration of HI square bahagi dengan concentration of H2 darab dengan concentration of I2. Ini yang akan dapat. HI square itu adalah 0.02 square. H2 adalah 0.005 darab dengan 0.015. You akan dapat. Eh eh.

So sekarang ni dia nak tanya sistem tu at equilibrium ke tak? Okay. So kita tengoklah kita compare QC dengan KC. Remember Queen Control King. Okay. QC kamu adalah 5.33. KC kamu adalah 4.18 darat 10 kuasa negatif 3. Soalan dia kita diminta compare kan nilai QC ni lebih kecil kan lebih besar Gabriel? Ah uh, lebih besar. Lebih besar. Bila lebih besar bermaksud nilai produk dia tu banyak. Okay? Produk dia tu banyak. Bila produk banyak bermaksud sistem dia tu tak balance. Tak balance bila tak balance, kamu bayangkan kamu naik jongkar jongkit. Bila produk banyak, dia berat macam ni kan? Okay. So, macam mana kalau kamu nak balance -kan balik? balik? Uh, shift pergi kiri. Bawa dia pergi ke sini kan? Gerakkan ke depan sikit kan? Ataupun yeah. lebihkan orang dekat sini kan? Ya. Yeah. Sama juga macam equilibrium. Equilibrium bila oh, dia wait. tengok. oh, Kenapa tu? Apa tu? Kenapa? Dah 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 dah. Sebab so, bunyi angkat tangan. Okay. So kalau kata kita tengok sini dia akan shift to the left sama juga macam equilibrium dia kata oh kita ada banyak produk so sistem tu tak balance cara untuk balance tu adalah equilibrium will shift to the left kenapa dia pergi left sebab apa kita ada banyak produk So, concentration of HI will decrease, concentration of H2 and I2 will increase until the equilibrium. chief. Okay. So Gabriel, faham ke tak di sini? Faham, sir. Faham. So, faham. Apa yang tak faham tadi? Ah, uh, yang saya tak faham uh, kalau Q, ni, uh, kalau QC pergi, eh kalau QC greater than KC itu uh, yang lebih banyak produk ataupun reactor you tengok mathematically kalau QC lebih besar nilai ni besar bermaksud nombor atas ni besar dia macam ni lah kalau you tengok uh, 5 per 1 dengan 1 per 5 mana lebih besar? Uh, 5 per 1 kan ni 5 kan ni 0.2 so maksudnya apa yang dekat atas ni? produk kita ada produk banyak so bila kita ada produk nombor tu besar besar in term of apa? besar bila kita compare dengan yang ini Okay, besar bila kita compare dengan yang itu. So, bila nombor tu besar, apa kita perlu buat adalah kita perlu kurangkan, kecilkan dia dengan cara kita besarkan yang bawah ni. Pindah dia ke sini, sampai lah dapat ratio tu balik. Faham? Faham, sir. Faham. Okay. Next one. Chloromethane is formed by the reaction CH4 plus Cl2 jadi CH3Cl plus HCl. Okay, we were given Kp And kita diberitahu bahawa kita ada satu uh, mixture cube, uh, uh, value at certain ni tak tahu kat mana. Okay, dia nak tanya determine, determine whether more CH3 or CH4 will be formed. Okay, so what we have to do is kita nak check tengok dia shift ke mana sebenarnya ni soalan ni. Nak tengok sama ada yang ni kalau lebih banyak ataupun yang ini lebih banyak. So kita guna QP. QP is equal to P CH3CL darab dengan PACL bahagi dengan PCH4 darab dengan PCL2 Ia masukkan 0.24 darab 0.47 bahagi dengan 0.13 darab darat dengan 0.035. This is equal to. Dapat nilai dia adalah? 24.79 Okay So kita tengok compare Queen control king. Ini adalah 24.79. Ini adalah 1.6 exponent 4. IZ ni lebih kecil kan lebih besar? Apa tu sir? Ini lebih kecil kan lebih besar? Uh, ah. ah ini lambat-lambat lambat ni QP lebih kecil daripada KP Okay thank you Izat thank you Izat So Farhan dia akan shift ke mana? Dia akan shift ke mana, Sir? Ya. Yeah. Uh, dia akan shift ke are uh, right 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 the equilibrium the equilibrium will shift to the right so you solve siapa yang lebih banyak terhasil product Soalan tanya apa? Uh, CH3CL CH3CL Will be formed uh, Most CH3CL will be formed And CH4, CH4 will be reduced Gitu kan? Eh? Tak payah Soalan tanya mana yang lebih banyak Jawab itu oh. je Oh, dah perlu beritahu lah Ya, yeah, okay Thank you Yusof okay. Saya faham Saya tahu Saya, saya tanya Yusof tadi Gak malu malu tu sah. Hmm, tak apa lah. Okey. Alright. So, ni dah buat belum? Belum. Okay. Okay. Saya belum. Okey. Saya belum lagi sah. Alright. So ada apa-apa lagi? Ah, by the way, siapa yang berkongsi hari ni? Saya yeah, solo, sir. Jawab soalan tu. Saya tanya siapa yang berkongsi, bukan siapa siapa yang solo. Tidak saya. Si Anu, siapa ni? Si... Ah, tiada rasa main-main Okay. So, ada apa-apa soalan nak tanya? Sir, saya mau tanya pasal PSPM. Pasal PSPM? Okay, tanyalah. Online kan tak? Sebab ada rumah sebelah online. Ya? Tak kisahlah online ke apa ke. Just get ready je. Jadi kalau online tu kami yang di KML ni balikkan tak? Nak tahu lah gitu. Sebab kalau ikutnya tu, sebab kes pun makin lama sekarang ni dah keadaan dah mula terkawal. So macam makan balik tu basic biasa lah tu. Alhamdulillah. Hmm. Yes, right. Alexander Yong. Kamu resen kenapa? Tidak, tidak. Main-main lah tu. Try-try tu, sir. Dari tu lah tu. apa? Terkecan. Lagi ada apa-apa dia nak tanya? Tak okay. ada nah, dia main lagi. Budak kecil ni kan? Silap tekan, sir. Silap tekan. Mereka mic tadi. Okay. Hmm, apa lagi ya? Eh? Alright. Ada apa soalan lagi nak nak yeah. ha? UPS Oh yes, UPS, yes yes. UPS minggu depan. Sampai sampai apa yang kita buat tadi ya Sampai 6.2. Yeah. Oh sebenarnya tak masuk. Oh, okey okey. Chapter 5 sampailah 6.2. Oh, okey, sir. Mantap, sir. 20 soalan eh MCQ hari Khamis 3 Disember 8 sampai 9. Okey sir. Hmm. Not that Okey sir. Sir ulang putus-putus. apa lagi? Tidak tidak. kalau tak ada apa-apa lagi, uh, I think that's all for today. So macam biasalah. So boleh on you punya kamera. Tolong lah ya Izzat. Eh. promosi Dia dalam kereta ni televisi. Izzat jangan kau follow seorang-seorang Amy. Masa Iso, apa Alexander Yong cepat. Satu. No. Alex. Okay. Alex malu-malu lagi. Satu. Dua. Tiga. Okay. Done. Nice. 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 Inilah cara ambil gambar kelas tahun ni. <laughs> Online je, sir. Inilah cara ambil gambar kelas. Okay, itu saja untuk hari ni. Okay. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. I love you.